A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT kerana dengan limpah dan izin yang dapat kita bersama-sama pada pagi ini di dalam kuliah ilmu Taman Syurga Maya, yang mana pada pagi ini kuliah subuh saya akan berkongsi dengan anda semua tentang mencari rezeki yang halal. Bertepatan dengan sekarang ni kita berada dalam saat yang sangat mencabar, iaitu dengan serangan-serangan yang tak berhenti-henti daripada coronavirus. Dengan izin Allah juga, kita masih lagi sekarang ni dalam proses berjuang, mempertahankan apa yang ada, kan, mencari rezeki, walau apa juga cara sekalipun. Tetapi itulah hari ni guidance-nya. Mudah-mudahan kita mendapat satu iktibar, semangat untuk teruskan kehidupan kita, walau apa pun cabaran yang mendatang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, jadi bila bercerita tentang rezeki yang halal, sebelum tu saya ucapkan terima kasih juga pada semua penyumbang kepada dana, pada tabung Yayasan Haji Ismail. Terima kasih banyak. Alhamdulillah, setakat ini kita sentiasa menyampaikan bantuan. Apa sumbangan tuan-tuan berikan, walaupun RM1, walaupun RM1, walaupun RM10, RM50, RM100, sebagainya, kami akan panjangkan kepada mereka yang benar-benar memerlukan, insya-Allah. Dan begitu juga saya ucapkan terima kasih kepada semua yang menyokong produk susu Al-Am, susu kambing Al-Am yang nyata berkesan. Alhamdulillah, testimoninya power, ramai yang dah memberikan respon tentang betapa berkesannya produk susu kambing Al-Am ni. Saya ucapkan terima kasih banyak atas semua yang menyokong. Insya-Allah, mudah-mudahan kita semua mendapat orang kata keberkatannya daripada usaha yang dibuat. Meniaga tu tak sangat, tuan-tuan, sebab yang paling penting sekali adalah kesan kepada mereka yang menggunakan. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, bila membicarakan tentang rezeki yang halal, Islam menekankan seluruh umatnya agar mencari rezeki yang halal. Dia kerana itulah Islam menekankan setiap Muslim mendapatkan rezeki dengan menggunakan semua potensi dan kelebihan yang kita ada, kemahiran, kepandaian, kebijaksanaan yang kita ada, yang kita miliki. Tetapi yang pastinya dalam mencari yang halal itu ada dua perkara yang perlu kita pastikan. Yang pertama, pastikan rezeki yang kita dapatkan itu adalah baik. Maksud baik ini sebenarnya yang disebutkan oleh Allah Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 172. Wahai orang-orang beriman, makanlah di antara rezeki yang baik-baik yang kami berikan kepadamu, dan bersyukurlah kepada Allah jika benar-benar kamu hanya beribadah kepadanya. Jadi makna kata yang baik-baik, yang elok, tuan-tuan. Maka lanjutan daripada ayat ini, Ahmad Al-Mustafa Al-Maraghi menyatakan betapa pentingnya seorang Muslim, seorang Islam itu memakan makanan yang halal, yang bersih dan lurus. Halal maksudnya tidak mengandungi kedarhakaan pada Allah Ta'ala. Yang halal. Kedua, bersih makna tidak mengandungi perkara yang boleh menyebabkan kita melupakan Allah. Dan ketiganya, lurus bererti rezeki itu mampu menahan nafsu dan memelihara akal kita. Jadi makna kata tuan-tuan muslimin, mestilah cari rezeki-rezeki yang halal, bersih dan lurus. Halal maknanya Allah Ta'ala dah letakkan, kalau haram jangan usik, jangan ambil. Kalau begitu juga yang bersih maknanya yang dapat menjaga kita supaya tidak melupakan Allah Ta'ala. Kan? Dan begitu juga yang ketiganya, lurus maknanya yang mampu menahan kita dan memelihara nafsu kita dan juga akal kita. Tuan-tuan. Jadi yang keduanya, tuan-tuan, itu pertama. Yang kedua, mendapatkan rezeki yang baik hendaklah proses yang dilakukan dengan menggunakan cara-cara yang baik. Ingat, maknanya matlamat tidak menghalalkan cara kita nak tolong orang susah. Jadi Robin Hood, tuan-tuan, kita mencuri daripada orang dengan niat nak tolong. Itu tak betul. Kan? Kita sanggup ambil riba. Sebab apa ambil riba? Sebab interest tu lebih tinggi. Saya niatkan riba tu nak bagi kat orang, nak bagi hadiah kat orang, nak sedekah kat anak yatim. Tak boleh, tuan-tuan. Sebab apa pun caranya mestilah betul. Islam melarang segala bentuk usaha dan kaedah mendapatkan rezeki dengan cara-cara yang zalim. Contohnya riba. Maka jika kamu tidak mengerjakan meninggalkan sisa riba, maka ketahuilah bahawa Allah dan Rasulnya akan memerangimu. Surah Al-Baqarah ayat 278 hingga 279. Dan jika kamu bertaubat dari pengambilan riba, maka bagimu pokok hartamu, kamu tidak menganiaya dan tidak pula dianiaya. Kemudian judi. Hai orang-orang beriman, sesungguhnya meminum khamar, arak, berjudi, berkorban untuk berhala, mengundi nasib dengan panah adalah perbuatan keji, termasuk perbuatan-perbuatan itu
termasuk perbuatan syaitan. Maka jauhilah perbuatan itu agar kamu mendapat keberuntungan. Surah Al-Ma'idah ayat 90. Dan begitu juga jangan mencari rezeki dengan penipuan, suapan, rishwah, yakni rasuah dan juga maksiat. Jangan. Mengapa Islam menekankan pentingnya rezeki yang halal? Kerana setiap suapan yang masuk ke dalam tubuh badan kita akan menjadi darah daging. Masuk darah daging tu apa? Dia akan mempengaruhi fizikal kita. Mungkin ada jadi tak sihat. Mempengaruhi emosional kita. Cara kita berfikir, cara kita marah, cara kita melepaskan. Sebab apa dalam badan kita dah tak elok, tuan-tuan. Kemudian psychological. Kan psikologi kita pun dah tak betul. Cara fikir tu tak elok aja. Dan begitu juga spiritual. Maknanya roh ke dalam badan kita pun jadi tak baik. Roh dalam badan kita ni asyik, jauh, makin lama makin jauh, makin lama makin jauh daripada Allah Ta'ala. Itu kita tak mahu. Rezeki yang halal akan menghadirkan ketenangan jiwa, hidup yang lebih terarah akan menjadikan pintu-pintu keberkatan terbuka semakin lebar dan meluas. Sebab itu rezeki yang halal merupakan syarat diterimanya segala doa yang kita panjatkan kepada Allah SWT. Rezeki yang halal akan menciptakan generasi yang kuat, kan? Generasi masyarakat dan bangsa yang kuat dan hebat, tuan-tuan. Di saat ini sebagai bangsa dan penduduk Islam yang terbesar di dunia, sepatutnya kita sebagai memimpin agama kita, memimpin negara kita, memimpin masyarakat, kita tidak akan membenarkan masyarakat daripada terlibat mengais rezeki dengan cara-cara yang dilarang oleh Allah SWT. Manipulatif, mengikuti arus globalisasi, kapitalisme dan melupakan cara-cara nenek moyang kita dahulu. Cara-cara dulu tu dah tak ambil dah. Dia ambil cara moden katanya. Kan? Tapi sistem ini mendapatkan hasil menurut cara gaya yang baru, tetapi ada juga yang menipu, scammer dan sebagainya. Manipulatif, spekulatif dan ribawi dipraktikkan. Oleh kerana itu, kita selalu berada dalam sistem yang agak goyah, agak rapuh dan tidak kukuh sama sekali. Krisis demi krisis setiap masa akan mendatangi kita. Petaka demi petaka berlangsung, termasuklah wabak coronavirus yang datang, tuan-tuan. Puncanya apa? Puncanya adalah begitu banyak dalam dunia ini amalan, menipu, menindas dan sebagainya. Ini dah mungkin boleh anggapkan sebagai salah satu daripada balasan daripada Allah SWT kepada kita semua. Itu kita renung-renungkan, tuan-tuan. Jadi kini saatnya kita kembali kepada sistem yang berkeadilan, mencari rezeki dan berupaya meneguhkan kembali jati diri agama, bangsa dan negara dan seluruh dunia, tuan-tuan muslimin. Maka semua ini berasaskan kepentingannya bertolak daripada pentingnya kita mendapatkan rezeki yang halal. Keyakinan yang mantap adalah bekalan utama dalam menjalani asbab, iaitu dalam menjalankan usaha, dalam mendapatkan jalan keluar kepada segala masalah-masalah, terutamanya masalah keuangan, masalah ekonomi dalam kehidupan kita. Dan apakah cara-caranya? Ada banyak cara yang telah digariskan dalam agama kita. Yang pertama, berusaha dan bekerja. Allah berfirman yang artinya, kalau telah ditunaikan solat Jumaat, maka bertebaranlah di muka bumi dan ingatlah Allah sebanyak-banyaknya agar kalian bahagia. Surah Al-Jumu'ah ayat 10. Kedua, bertakwalah mengikuti perintahnya dan larangannya. Allah berfirman yang bermaksud, barang siapa yang bertakwa pada Allah, nescaya dia akan mengadakan jalan keluar baginya dan memberikannya rezeki daripada arah yang tidak disangka-sangka. Surah At-Talaq ayat 2. Ketiga, tawakal, menyerahkan urusannya kepada Allah. Allah berfirman yang bermaksud, dan barang siapa bertawakal kepada Allah, dan nescaya dia akan mencukupkan keperluannya. Surah At-Talaq ayat 3. Keempat, bersabar dan bersyukur. Allah berfirman yang bermaksud, kalau seandainya kalian bersyukur, sungguh-sungguh kami akan menambah untuk kalian nikmatku. Dan jika kalian mengingkarinya, sungguhnya azabku amatlah pedih. Surah Ibrahim ayat 7. Kelima, berinfak, bersedekah, berzakat. Allah berfirman artinya, dan apa-apa yang kalian infakkan dari sebahagian harta kalian, maka Allah akan menggantikannya. Surah Sabah ayat 39. Keenam, silaturahim. Rasulullah SAW bersabda artinya, barang siapa yang berkeinginan untuk dibentangkan rezeki baginya dan dipanjangkan umurnya, maka hendaklah dia menyambung silaturahim. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ketujuh, berdoa dan beristighfar. Rasulullah SAW bersabda artinya, ya Allah, aku meminta kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik dan amalan yang diterima. Hadis riwayat Ibnu Majah dan yang selainnya. Allah berfirman artinya, mohonlah keampunan kepada Tuhanmu, sungguhnya dia adalah maha mengampun. Nescaya dia akan mengirimkan hujan kepadamu dengan lebat dan memperbanyakkan harta dan anak-anakmu, dan mengadakan pula untukmu kebun-kebun dan mengadakan pula di dalamnya untukmu sungai-sungai. Surah Nuh ayat 10 hingga 12. Rasulullah SAW bersabda artinya, barang siapa membanyakkan istighfar, memohon ampun kepada Allah, nescaya Allah menjadikan untuk setiap kesedihannya jalan keluar, dan untuk setiap kesempitannya kelapangan, dan Allah akan memberikannya rezeki yang halal dari arah yang tidak disangka-sangka. Riwayat Ahmad, Abu Daud, An-Nasai, Ibnu Majah dan Al-Hakim. Dan yang ke-8, berbuat kebaikan
ke-8 yang membuat kebaikan. Allah berfirman artinya, barang siapa yang datang dengan membawa kebaikan, maka baginya pahala lebih baik daripada kebaikannya itu. Dan barang siapa yang datang dengan membawa kejahatan, maka tidaklah diberi pembalasan pada orang-orang yang telah mengerjakan kejahatan itu, melainkan seimbang dengan apa yang dahulu mereka kerjakan. Surah Al-Qasas ayat 84. Rasulullah SAW bersabda artinya, sungguhnya Allah tidak akan zalim pada hamba-Nya yang berbuat kebaikan, dia akan dibalas dengan diberi rezeki di dunia dan akan dibalas dengan pahala di akhirat. Hadis riwayat Ahmad. Dan begitu juga yang ke-9, berdagang, berniaga. Rasulullah SAW bersabda, artinya berniagalah, kerana 9 daripada 10 pintu rezeki ada dalam perniagaan. Hadis riwayat Ahmad. Dan begitu juga yang ke-10, jangan lupa bangun pagi. Subuh, tuan-tuan. Bangun subuh dan bangun pagi. Bangun awal pagi, tuan-tuan. Fatimah putri Rasulullah SAW berkata, bahawa saat Rasulullah melihatnya masih terlentang di tempat tidurnya di pagi hari, baginda Rasulullah SAW mengatakan kepadanya, putriku, bangunlah dan saksikanlah kemurahan hati Allah, dan janganlah menjadi seperti kebanyakan orang. Allah mengurniakan rezeki setiap harinya pada waktu antara mulanya subuh sampai terbitnya matahari. Hadis riwayat Al-Baihaqi. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itulah dia kuliah kita pada hari ini. Tak apalah, saya layan sekejap mana komen-komen yang ada tentang kalau kita tengok tentang rezeki ni memang penting. Nak pula sekejap lagi saya akan berikan kepada anda semua tentang apa yang disebutkan tentang rezeki halal ni. Bila membicarakan tentang rezeki halal, Islam menekan. Terbuka pula suara. Sekejap tuan-tuan Okey, kejap tuan-tuan. Sabar. Kita nak tengok sekejap komen-komen. Okey, kita tengok. 84 komen. Terima kasih banyak semua. Kejap saya tengok banyak bagi salam. Waalaikumsalam minta maaf saya tak dapat nak baca semua. Kalau ada soalan saya akan layan lah Okey semua. Okey, tak apa, bapaknya tak ada. Okey, baiklah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, insya-Allah apa-apa pun sebagai kesimpulannya disebabkan itulah halnya, apapun rezeki yang ingin kita harapkan, maka akan selalu ada langkah yang harus kita usahakan, dan paling utama adalah selalu memelihara rasa syukur terhadap semua yang sedang kita miliki sekarang. Dan ingatlah 4 pesan Nabi yang saya nak bagi tahu kat semua. Pertamanya sebagai bekalan kita dalam menghadapi ujian pada Allah SWT. Pertama, ingat Nabi dah pesan, carilah rezeki yang halal, sesungguhnya yang halal itu cukup buat kamu. Kedua, Nabi pesan, tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Makna memberi lebih baik daripada menerima. Bersedekahlah tuan-tuan, kerana Allah Ta'ala bagi pahala dan bagi murahkan rezeki kita tuan-tuan. Ketiga, Rasulullah pesan, banyakkanlah melihat yang di bawah pada melihat di atas. Kerana dengan melihat yang di bawah, maksudnya melihat orang lebih susah daripada kita akan lebih bersyukur dengan apa yang kita ada. Dan begitu juga tuan-tuan dan puan, yang keempatnya, janganlah dipandang kecilnya nikmat itu, tapi pandanglah siapa yang memberikan kita nikmat itu. Siapa lagi kalau bukan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan dan puan, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada semua penyumbang-penyumbang penyumbang-penyumbang kepada tabung Yayasan Raja Ismail. Terima kasih juga kepada semua yang support produk susu Al-Am. InsyaAllah kita bertemu lagi di lain kesempatan. Sungguhnya baik itu datang dari Allah SWT. Mana kurang itu memunca kelemahan saya sebagai manusia biasa. Pokok sekayu daun selasih. Thank you, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.